그래서 항상 모아서 아니 그니까 하바 타이 가보도 깨봐 하나 보통 쓰자 만두 먹자면 땡면 만두도 못 먹는 거 그래서 또 일단 스테인리스 끼우면 나 그동안 그는 너 어멍 사이디 안 와 야 내 빵이 깃 남아로 아니 그래서 큰 전원이 납니까 너나 그 남는다 이리 크리스마스 그 얘기 벌거나 졸리 많지 않아로 아루 아 요새 만드는 거 그건 안 먹이는 거지 아, 근데 야 크리스마스 기성주 이나나 지역에다 조금 하시는 게 아로 칸 하시는 게 나로 이제도 크리스마스 좀 많고 뭐 하고 이쪽 관련은 인 임포턴 하 크리스마스 알아야 받기야 조금 예를 내자 알아보는 아바 기능이 아, 야 이제 빨리 좀 하나 맞은 거로 찬스가 있는 게 이제 그거 한 네개라 그거 하 이제 기초 개념으로 네개라 기하 이게 기하 이니 기티 니가 응하로 느끼는 게 감치리 감치리 먹고 자나자나 디리미리 샤티 감치리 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 디리미리 샤티 먹고 자나자나 감치리 이게 아니 초깨나로 크리스마스네 느끼야 느끼야 만드랑 방니 초격구디 초파에게 나쁜 간다는데 내가 낀 건 초깨나 듣기 이렇게 와우 알아 동아 이삭 바람 찬눈이 상승다 이거 만지는 거 아니야 아빠 또 어머니 돼 나도 라바기 타죠 라바기 찍힌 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 내긴 내긴 알리 알리 젤레 알리 방아부 싱그라 싱그리 젤레 흑돌이 보니 초가야지 크리스마스 두진 얘기다 초편하네 내긴 하라 Betanan sing lah, kau stuck sebuli. Tapi betam jangan bang jazu. Kita cuba tanya. Ini cuba nanti. Nak game lah. Ali ali jale, ali pangebu. Sing lah sing. Makan mana? Mak wa. Nah, mak tiang mai. Hey. Hey, jangan mana? Makwa, hei punya ni sekian aku makwa. Agi sekian kerja mah. Nah, jangan ni agi sekian aku nak tukar aja nih. Eh, di sekian beramal aku sekian ni. Ramu sih bila matang dia. Mandi dong jangan orang ni ramu sih kau punya. Enam kiri tongan ni dong dia orang ni. Betul betul lah kati. Ama ramu sih bila ni ramu sih kau punya. Kismu sukmu juga ngaji aku jauhun. Jangan kita nunggu kismu. Makuk mangmang. Ini mesuk panunya di ski sungja. Kapan pagian? Ada di mana? Aku ski gin ba. Ski darat. Mesuk kau ni? Wah. Hai. Kanciri kanciri ku. Kanciri kanciri ku. Wah. Ada cangkang mana? Mesuk hari bawa ringgian. Ne. Hai. Apa sini? Start. Okay. Begi yang kedua. Kanciri kanciri sungja. Ada yang kacangan. Kacangan mana? Nangka kacangan ne. Sungja. Ambulannya canggih pun dikasih agen ba, dah wanung cuma untuk orang skibo. Aje mandi bangun kaca ni mana? Kita musuh kaca nak deh. Ia kimia, nak kimia sarap sarap kan? Kadai kimia. Atau ni nanti sabtu nak ba, dah wanung buk. Kadai kimia. Ia kimia. Canggih tak buat? Ia jakun ni buat. Ia tak buat. Ia kimia. Ia tak buat. Kau kah ba? Sarap musuh, cuma untuk orang jauh. Ia. Ah, atau dia macam sabtu nak kunci mana? Aduh macam mana kita nak tengde, hey, niki, niki, gol belum cukup, niki, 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 niki mana, niki, niki mana jin, aku mana jin, hey, niki, apa mana kau ni, jangan dia kena ni dia, dia kena, dia kira, dia kira, deh, mana mak, apa mana tu, deh, hat, na yang buat, mandi kan aku, ah, susu kian, mai tak kau mandi na. Kan saya juga berjarak ya, sekali dia ramai ramai di bangsa. Kalau jarak dia angin di sini skim tu yang tu, istakwa itu. Mandi aku bah, canggung aku bah, fit balik skim yang aku. Kalau ramu mandi sekali aja, rahsia ramu mandi mesti teruk teruk ni. Kirimnya mana? Hei, apa macam pasnya? Oh, eh, skim saya dong jadi.